Selamat petang, salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Perdana Menteri Malaysia, Ismail Sabri Yaakob menerusi laman FB rasmi Ismail Sabri Yaakob. Hari ini, seramai 69 pelajar SMK Berah, Bandar 32 Triang, Pahang telah menerima peranti komputer daripada keseluruhan 1,093 pelajar Parlimen Berah yang juga terpilih menerimanya melalui program Cerdik KPM. Di bawah program ini, 90% daripada penerima adalah pelajar daripada kumpulan B40. Dalam cabaran teknologi dunia yang serba canggih ditambah kemelut pandemik COVID-19, peranti komputer adalah sangat penting bagi memudahkan pembelajaran dan meningkatkan mutu pemahaman pembelajaran harian khususnya pelajar luar bandar. Saya turut menekankan kepentingan jalur lebar khususnya di kawasan luar bandar melalui program Jendela untuk meningkat jaringan komunikasi dan capaian internet, merangkumi proses pembelajaran yang lebih holistik, pantas serta dinamik. Tahniah kepada semua pelajar yang menerima peranti pada kali ini. Saya berharap keputusan pelajar-pelajar di Berah akan terus cemerlang. Keluarga Malaysia bekerja bersama rakyat. Berikut merupakan info terkini bantuan yang disalurkan daripada Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yaakob. Berita terkini daripada Perdana Menteri Malaysia. Terima kasih Malaysia kerana menonton.